Halo brother, sister, all. Sempot yang saya tunjuk ini ialah kilang istimewa Sdn Bhd. Menuju ke dalam ni ya. Kilang ini ialah kilang pemprosesan tempat menjual besi buruk. Okey, satu masa yang sama, jalan kilang ini ialah jalan raya menuju ke tempat pelupusan sampah ya. Tujuan saya hari ini ingin menunjuk sedikit bagaimana situasi jalan tapak pelupusan sampah ni. Dulu sebelum ini jalan ni besi, tapi sekarang lihat keadaan di sekeliling ni ya. Saya tiada kena mengena dengan benda begini, tapi sebenarnya perlu juga kita memberitahu kepada masyarakat bahawa di jalan ni tapak pelupusan sampah ni, sebelum sampah-sampah tersebut dihantar ke tapak pelupusan sampah, iaitu di kilang di hadapan, di kilang hijau tu, ataupun di landfill, sampah terlebih dahulu dipunggah daripada pemandu-pemandu lori. Seperti ini, lihat besi apa tu, kaca apa ni, mereka akan punggah di sini, tempat ni, di tepi-tepi jalan ni. Okey, mereka ni yang selalu memunggah sampah di sini ni, selalu mengilak daripada terakam daripada video. Jadi saya pun taklah, saya akan menunjuk ni saya. Kenapa lari? Tak payah lari. Allah, bukan ada apa-apa ni. Tiada sampah ke hari ni? Tiada. Tapi itu temukan insan buaya juga. Tiada. Tengok di tempat ni. Dia sebelum sampah tu sampai ke tapak. Ya, okey. Sebelum sampah tu sampai ke tapak pelupusan sampah, mereka akan punggah di sini. Ada di antara driver-driver lori tu mungkin tak malas ke naik ke atas tu, jadi mereka akan buang sampah di sini, tepi-tepi jalan raya ni. Jalan ni jalan pendek, bypass. Bypass saja. Dan jalan ini dihuni oleh apa ni, banyak rumah setinggan di belakang ni ya. Yang di belakang ni dia kebanyakan ada rumah setinggan. Okey, jadi hasil mereka adalah daripada sampah-sampah yang dipunggah daripada sini. Tengok tempat ni. Di depan tu yang ini. Tu, longgokan besi-besi yang telah dijual lah. Ini kilang istimewa tadi itu. Jadi ini hadapan ni, ini adalah simpang masuk ke mana? Masuk ke jalur tapak pelupusan sampah tersebut. Apa ni, ada kereta di belakang sini? Dia mau ke mana? Jangan tutup muka lah, bukan apa juga. Insemboy juga mah. Indah lah, aku kasih masuk video saja. Itu di situ yang ini kan. Tapak yang ini ialah dinding kilang istimewa tu, yang tempat penjualan besi-besi itu. Okay. Jadi di hadapan ni, di depan ni, di sinilah semua lungkukan sampah telah dibuang di kawasan ni ya, sebelum sampai ke tapak pelupusan sampah. Lihat kilang ni. Keadaan kilang ni. Saya terpaksa laju sedikit sebab ada lori. Encik. Jadi semua sampah itu berada di sini. Lihat di tepi-tepi itu. Dia dilongkokkan di tempat itu. Ini sekarang ini sudah dijadikan tempat melupus sampah-sampah tuh, sisa buangan. Dan jalan raya nih kadang-kadang dipenuhi paku, ada pecahan-pecahan botol. Jalan raya nih. Lihat. Ini. Mereka buang saja di tempat ni.
selesai nanti ke video sampai sini ya.